itulah orang-orang yang digelar oleh Allah sebagai mukmin atau mukminun atau mukminat. Dalam Al-Quranul Karim, kalimah mukminun, mukminat ini sahaja tuan-tuan terdapat 240 kali lebih disebut oleh Allah. Itu belum lagi kalimah amanu, kalimah lain-lain yang bersangkut dengan iman. Hanya kalimah mukminun, mukminat, 200 lebih tuan-tuan tersebut dalam Quran. Dan dalam 200 ini Allah Ta'ala ceritakan dan jelaskan satu persatu sifat-sifat mereka yang digelar sebagai mukminun mukminat. Tugas mereka apa dia? Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulah ulaika sayarhamuhumullah innallaha azizun hakim. Ini tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, sebagai orang buka tirai ini, jadilah buka tirai apa panjang-panjang sangat. Selalu saudara Luanti jadi pengurusi, dia tak boleh nak bersilat panjang. Tapi malam ni kita bagi dia jadi ahli panel, kita tengok dia bersilat panjang malam ni. Ustaz Ruslan dan memang tahu dah kaki silat, kaki pukul punya. Kita dengar nanti. Jadi saya buka tirai sebagai permulaan itu. Kita tak modal insan, kita tahu tanggungjawab kita sebagai makhluk pembangun, bukan makhluk perosak, dan kita diamanah oleh Allah. Dan ingat, apa yang kita buat, kita akan dipertanggungjawab di akhirat besok. Inilah, saya belum sebut ciri-ciri orang beriman, tetapi hanya sebuka tirai, saya hanya sebut tugas kita sebagai orang mukmin yang sangat dikenaki, sangat perlu sebagai orang yang punya iman untuk menjadi ejen pembangun sebagai khalifah Allah di muka bumi. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berbagai Profesor Datuk Hashim Yahya. Saudara, ada beberapa keywords yang disebutnya. Pertama, saudara-saudara, tugas yang dikatakan mukmin itu tidak lain dan tidak bukan menjadi change agents. Agen perubahan untuk menjunjung agama Allah Subhanahu wa taala, memertabatkan agama Allah. Tugas dia. Dan orang yang mertabat agama Allah dengan besarnya tugas begitu, dengan dalamnya tugas itu, memerlukan satu personality. Personality itu yang digambarkan tidak lain dan tidak bukan ialah personality mukmin. Saya nak pergi kepada Ustaz Ruslan. Ustaz, kalau kita lihat Ustaz, dalam Islam, dalam tradisi Islam, dalam mana-mana pun, dalam sejarah para rasul, para nabi, para rasul, terutamanya yang jelas di bawah Rasul Nabi Muhammad sallallahu kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dibina mereka ialah manusia mukmin inilah. Di Mekah misalnya, beberapa ketika sebelum berhijrah ke Madinah, inilah yang nak dibina. Tiap-tiap sahabat itu mesti pada dirinya terbayang mukmin sejati. Mesti pada pergerakannya terbayang mukmin sejati. Mesti pada amalannya membayangkan muslim sejati. Mesti kepada jihadnya membayangkan mukmin sejati. Bagaimanakah metode, approach yang digunakan oleh Nabi dan para sahabat untuk membina manusia unggulan seperti ini, Ustaz? Sila Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Yang berhormat Datuk Dr. Haji Hassan Muhammad Ali, pengurusi forum merangkap ahli majlis mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor Darul Ihsan, yang saya cukup hormati guru saya Al-Fadhil Datuk Haji Hashim Yahya, dan sahabat saya Dr. Ridwanti Abdullah,
yang dimuliakan Tuan Imam, yang berbahagia orang besar daerah Datuk Bakar Abdul Hamid, yang berbahagia Pengarah Jabatan Agama Islam Selangor Jais, Sahibus Samahah Datuk Mufti, Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan guru dan para alim ulama, para ustaz, muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita adalah merupakan generasi yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pesaka yang paling besar, iaitulah untuk mentadbir, mengurus alam bumi ini mengikut kacamata Allah, bukan kacamata kita. Mengikut ketentuan Allah, bukan ketentuan kita. Ayat dibacakan Al-Fadhil Datuk kejap tadi di muqaddimahnya adalah satu kenyataan rasmi daripada Allah. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'amarakum fiha. Allah meminta kita supaya memakmurkan bumi ini. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita memakmurkan bumi yang dicipta ini dengan agenda-agenda yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara orang yang telah ditentukan haknya untuk melaksanakan agenda ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang telah digaris pandukan oleh Allah sendiri. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Surah Al-Jumu'ah ayat yang kedua. Nabi telah digaris pandukan oleh Allah sebagai pembawa agenda kehidupan manusia. Tidak kira orang Melayu, orang Cina, orang Arab, apapun bangsa dan apapun warna kulitnya, diagendakan Allah dengan 4 perkara yang penting. Yang pertama, yatlu alaihim ayati, untuk menyatakan keagungan dan kehebatan Allah yang memiliki alam cakrawala, baik di langit baik di bawah bumi ini, supaya orang bernama manusia tunduk dan patuh pada Allah dalam arti kehidupan yang sebenarnya, tidak melanggar batas-batas kehidupan yang diajar agama. Yang kedua, untuk mengajar mereka tentang soal Al-Quran, iaitulah kitab yang menjadi kitab rasmi kepada kita, yang wajib dibaca, difahami dan diamalkan, yang patut meresap dalam jantung nadi perasaan kita siang, malam, pagi dan petang. Kemudian untuk menyatakan kepada kita tentang apa yang disebut sebagai al-hikmah, mengajar tentang cabang ilmu, tentang kehidupan, tentang soal makan, minum, rezeki dan sebagainya. Termasuklah diajar oleh Nabi kepada kita wa yuzakihim, untuk membersihkan kita. Kan hidup ini tuan-tuan, kita berhadapan dengan 1001 ancaman. Virus yang boleh masuk ke dalam kehidupan kita, yang kalau tak kena virus ini lebih berbahaya dari virus kanser paru-paru, kanser jantung dan sebarang penyakit yang ada yang kita hadapi di saat hidup ini. Virus ini virus yang boleh menggelapkan kehidupan dunia akhirat, yang boleh menyebabkan kita dijauhkan Allah dari kasih sayang Allah semasa di muka bumi lagi, apalagi di padang mahsyar yang Allah sebut satu alam yang tidak ada di sana bantuan pertolongan kecuali Allah sahajalah yang mampu memberi bantuan.